kes Rosma. Pendakwaan tutup kes mahkamah dengar hujah 10 Februari. Bagi kes mahkamah melibatkan dakwaan penyelewengan dana projek perbekalan dan pemasangan tenaga solar di 369 sekolah luar bandar di Sarawak. Pendakwaan dalam perbicaraan bekas isteri Perdana Menteri Najib Razak, Rosma Mansor, melibatkan dakwaan penyelewengan dana bagi projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar di 369 sekolah luar bandar di Sarawak menutup kesnya hari ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Perbicaraan terhadap Rosma ini berhubung satu pertuduhan meminta RM187.5 juta dan dua pertuduhan menerima suapan berjumlah RM6.5 juta daripada bekas pengarah urusan J-Pak Holdings Sendirian Berhad, Saidi Abang Samsudin. Perbicaraan yang bermula sejak 5 Februari itu mengemukakan 23 saksi sepanjang 33 hari sesi perbicaraan. Pihak pendakwaan menutup kesnya hari ini selepas bekas Menteri Pendidikan Mazhir Khalid yang merupakan saksi pendakwaan kelima dipanggil semula bagi pemeriksaan balas pagi tadi. Dia diminta menjelaskan berhubung beberapa harta miliknya dan sepucuk surat kepada Najib selaku Menteri Kewangan ketika itu untuk memberi pengecualian khas tata cara kewangan pembayaran kepada J-Pak Holdings. Hakim Muhammad Zaini Mazlan kemudian mengarah pasukan peguam bela menyerahkan hujah bertulis sebelum 28 Disember, sementara pihak pendakwaan akan mengemukakan hujah bertulis sebelum 4 Januari 2021. Zaini turut menetapkan 10 Februari 2021 mendengar hujah lisan, pendakwaan dan pembelaan. Rosma 69 yang diwakili barisan peguam diketuai Jagjit Singh, sementara bekas Hakim Mahkamah Tinggi Gopal Sriram mengetuai pihak pendakwaan. Rasuah terbabit didakwa diterima menerusi bekas pegawai khasnya Rizal Mansor sebagai upah membantu J-Pak Holdings memperoleh projek bersepadu sistem solar photovoltaik PV hybrid serta penyelenggaraan dan operasi genset atau diesel bagi 369 sekolah luar bandar Sarawak bernilai RM1.25 bilion secara rundingan terus daripada Kementerian Pendidikan. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Legon Cafe, Sunway Putra Mall, Jalan Putra di sini, kediamannya di Jalan Langga, Duta, Taman Duta dan di Sri Perdana, Persiaran Sri Perdana, Prison 10, Putrajaya antara Januari 2016 dan September 2017. Sri Ram memberitahu mahkamah bahawa pendakwaan menawarkan 10 saksi termasuk Najib kepada pihak pembelaan sekiranya dipanggil membela diri. Terdahulu hakim menyindir Mazhir selepas dia menjawab tidak ingat berhubung beberapa soalan diajukan oleh peguam Akberdin. Bagaimana Datuk Sri tidak ingat surat 3 bulan yang lalu? Adakah kamu tak ingat kerana COVID-19? Tanya Zaini. Mazhir membalas, ya, saya tidak ingat kerana COVID. Selain itu, awal hari ini Zaini juga menolak permohonan pendakwaan untuk menyerahkan rakaman audio dan transkrip panggilan antara Rosma dan suami sebagai saksi. Setelah mendengar hujah Sri Ram dan hujah balas dari Akberdin mengenai apakah audio tersebut harus diterima sebagai bukti, Zaini memutuskan bahawa dia tidak berminat untuk mengakui klip dalam transkrip tersebut sebagai bukti. Katanya, dia tidak dapat memberikan alasan ringkas kerana kesuntukan masa. Namun saya enggan mengakui rakaman audio dan transkrip sebagai bukti, kata Zaini. Sebelum ini, pihak pendakwaan berkata mahu menggunakan rakaman audio yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia
SPRM pada bulan Januari sebagai bukti terhadap Rosma. Bagaimanapun, peguam Rosma meminta hakim untuk tidak menerima klip audio itu sebagai bukti dengan alasan ianya pembunuhan watak. Dalam perkongsian berita yang lain, mahkamah tolak saman Aziz terhadap Lim Guan Eng diperintah bayar RM50,000. Mahkamah mendapati plaintif gagal membuktikan tuntutannya terhadap Lim berhubung kenyataan yang dikeluarkan berhubung isu projek terowong dasar laut Pulau Pinang. Mahkamah Tinggi Georgetown hari ini menolak saman fitnah yang difailkan Ahli Parlimen Baling Abdul Aziz Abdul Rahim terhadap bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng berhubung kenyataan dalam isu pembinaan projek terowong dasar laut di Pulau Pinang. Keputusan tersebut dibacakan oleh Timbalan Pendaftar L. Uma Dewi di dalam kamar dengan dihadiri Peguam Muhammad Fuddail Ahmad Zulhaini yang mewakili Abdul Aziz selaku plaintif serta Peguam M. Murali dan Felix Lim yang mewakili Lim selaku defendant dalam kes ini. Murali ketika ditemui pemberita di luar mahkamah berkata mahkamah menolak saman yang dibuat plaintif Abdul Aziz dengan kos RM50,000. Dia berkata mahkamah mendapati plaintif telah gagal membuktikan tuntutannya terhadap defendant. Abdul Aziz telah memfailkan saman itu pada Mac 2018 yang mendakwa Lim, bekas Menteri Kewangan, telah mengeluarkan kenyataan fitnah semasa sidang akbar di Pejabat Ketua Menteri pada 28 Februari 2018 dan semasa rumah terbuka Tahun Baru Cina Anjuran Perbadanan Pembangunan Pulau Pinang pada hari sama yang mengaitkan dia dengan pembayaran sebanyak RM3 juta sebagai yuran perundingan oleh pemaju projek terowong bawah laut. Dia mendakwa kenyataan itu telah mendapat liputan yang luas serta diterbitkan dalam beberapa laman sesawang, laman berita elektronik dan akhbar-akhbar tempatan selain turut disiarkan di beberapa halaman akhbar dan media sosial defendant. Plaintif mendakwa saman itu dibuat berikutan kenyataan itu telah menyebabkan Abdul Aziz mengalami kerosakan yang amat dahsyat terhadap reputasi dan nama baiknya di samping terpaksa mengalami keaiban, kebencian yang amat sangat serta penghinaan daripada orang awam. Sehubungan itu Abdul Aziz memohon ganti rugi am termasuk ganti rugi pampasan, teladan, ganti rugi tambahan, kos tindakan dan relief lain yang difikirkan sesuai oleh mahkamah, selain turut memohon suatu perintah untuk penerbitan balik kenyataan menyinggung berhubung isu terowong dasar laut itu serta permintaan maaf awam di dalam akhbar dan media elektronik tempatan. Dia juga memohon injaksi bagi menghalang defendant daripada terus menerbitkan, membolehkan atau menyebabkan kenyataan-kenyataan yang menyinggung berkenaan diterbitkan. Semua sumber berita telah dipetik dari Malaysia Kini Online. Terima kasih. Anda tidak jemu-jemu menyokong perkembangan channel ini. Anda digalakkan untuk mengongsikan video ini ke akaun media sosial anda seperti Facebook dan juga WhatsApp. Jika anda mempunyai sebarang komen, sila tinggalkan pada ruangan komen di bawah. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Jangan lupa untuk tekan pada butang lonceng dan bergegar kerana apabila saya mengungsikan video yang terbaru, anda akan menerima sebarang pemberitahuan daripada channel Putra Raikal. Kita jumpa lagi di video yang berikutnya. Terima kasih.